Oh my God! Wait a minute! Oh! No. Nama siapa? Lagak tak? Wah, boleh sambung. Boleh sambung. Boleh sambung. Tak boleh. Stop lah. Jom lah. Injury, injury. Jom lah. Jom lah, sikit. Bunyi sikit, bunyi sikit. Oh my God! Wow! Ready? Go! Hi one. Ariel. Bukan lah! Kau ingat tu dah sambung. Okay, dekat sikit lah. So bola tu mesti dekat-dekat. Last one. Ay, atas lu, atas lu. Yes, atas lu tadi. Nice one. Nice. Okay, next one. Back pass eh. Nice one, mana hilang bola. Oh, jauh kan? Lawan? Go! Oh my God! Wow! Go for it! Last one! NANI?! OMAE WA MOU SHINDE IRU! Ah, ada cabaran lah. Okay, Anas. Tunjukkan kehebatan. Jangan delay-delay. Go! Dia gelap. Ah, bukan jauh, atas. Yes, good. Ada tu. Right, push and sprint. Nice one, good. Go. Change. 5, 6, 7, 8, 9. 10, alright. 1, 2, wah, 3, Do it! Just do it! Betul lah, boleh lah. Ini, hari ni. 8, 9, 10. Alright, good. Meanwhile,
kepala jatuh. Kita ada challenge daripada Zahril lah. Challenge pertama. Kalau dia berjaya kalahkan 1 minit Safwan. Oh, dah. Nice. Last round. Okay lah, boleh. Last. Betul saya. Oh no. Oh no. Oh no. Yo, siapa yang scam sekarang? Okay lah. Boleh lah. And another one. Oh no. Jangan bebel-bebel lah. Oi, teruk ah Zahril. Lagi 4 kan. Uy, what a pass. What a pass. Zahril, hey. Lagi 6 Zahril, 6 Zahril. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Thank you Mr. Nas. Thank you for support kita untuk training ini. Yes. Yang penting kan freestyle dulu, bos.